Okey. Sekarang kita dah habis pancing. Dah nak balik ni. Tempat baik. Okey. Kita baru nak balik. Catch report. 9 berapa? 9 2 ekor. And mempinang. Pinang 2 ekor. Okey, far right. Baik. Oh, bo bo bo. See you on the other side. Yeah. Alright, baby check dulu, baby check dulu. Okay, good day. So, currently our activity is done. So, we caught around a total of 4 fish. See, nice spot. Look, 5 fish. Oh, jangan gatal kan? Banyak sampah. Banyak tepi pantai nak masuk. Yo. Don't like that lah. Sinju, dia orang tu makan je. Sensua, merajuk. Next trip. Mana next trip nak pergi? Bosna Angry. St. John Island. Zagan one follow Angry. Us go Lazarus. Let's go. Okay. Next trip will be at Port Dickson. Alright. Kita jorok balik tu. Ha, logo Bosku Malaysia. Yeah. Bosku Malaysia tengok. Tengok. Tunjuk sikit. Mak, malu lah. Tapi kita orang cincapur lah. Ni cincai bocai. Cincai bocai. Malu apa Bosku? Yeah. I will DM dekat Insta. Eh. Bosku malu apa? Selfie fishing ah, Bosna terbalik tu. Boleh lah. Body. Four dimension. Fish rock on. Name sang kudang, happy fishing. Yeah. Next trip St. John ke Sungai Api-Api? Sungai Fire River. Fire River. Fire-fire lah. Campfire. Flame of River. Ini tempat pun boleh cari hantu ni. Jaga begitu. Apa hujan ni? Mr. Hairul, how you feel today? No unga today. No unga today. Jadi sul champion. Yes. How about you, Mr. Daniel? No lobster, brother. How about you, Mr. Osman? Today okay lah, biasa-biasa je. Biasa-biasa je. No English. Biasa-biasa, Bosku. Malaysia. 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 Malaysia ni. Malaysia. Bosku. Singapore. Bukan kaleng-kaleng ni, no. Ah, Jaiwa. Jaiwa ada, Simano ada, no ada. Macam-macam ada. Kepala ada, berkeli. Hello, hello, kalenggu ni. Power lah. Okay, end eh? End, okay. Okay. Make sure to like, share and subscribe. Team Sakurian Anglers, peace out. Alright, peace yo. Peace ya. Banyak ratus. Where's the fish? No fish. You are guys walking on it. Adventure lah, adventure. Where's spot? Where's spot? Ah, nak cakap sikit ah. Ini spot west side lah. Tempat pun kan nak pergi pun jangan sorang-sorang. West side loko. Yes. Ada Cipun, ada Tu Yul, ada Bosna, Bosna, ada Sinju, ada Central, ada Zagan. Ini apa? Yes. Dah fight. Oh,
Okay lah guys. Bawa. Jangan lupa subscribe. Ting. Sangkureng Anglers. Rock on, tetap on. Make sure to ring the notification bell. Yes. To watch more video in the future. Yes. Okay. Oh. Uchi gang. Ah, dah kena tu, dah kena tu. Lonceng bunyi. Ah, tarik. Ada. Everybody want to be like me. Okay. Bye-bye semua. Jangan lupa subscribe. Team Sangkureng Anglers. Cakap dia tak betul lah. Okay, bye gengs.